Dan sekarang pula saya jemput yang berhormat Senator SR Muhammad Apandi bin Muhammad. Dipersilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan salam merdeka kepada Tuan Seri yang dipertua dan sahabat-sahabat yang berhormat Senator sekalian. Hari ini kita berbincang tentang rang undang-undang rang undang-undang pindaan kepada Akta Pengangkutan Jalan 1987. Sebelum itu izinkan saya sebagai seorang Islam Bila mana kita nak berjalan, nak memandu kenderaan Membaca doa Yang selalu diajar kepada pengkat anak-anak tadika lagi Ya berbunyi auzubillahimna syaitanur rajim Bismillahirrahmanirrahim Subhanallazi sakhra lana hadza wama kunna lahu muqrinin wa inna ila rabbina lamunqalibun yang bermaksud maha suci Tuhan yang memudahkan kenderaan ini untuk kami. Sedang kami sebelum itu tidak terdaya menguasainya. Kepada Tuhanlah kami kembali dan sesungguhnya kepada Tuhanlah kami kembali. Maknanya dalam kita membawa kenderaan ini, kita sentiasa mengingat bahawa kita bergantung kepada kuasa Allah Subhanahu SWT. Yang menjadi masalah kepada kita di sini, kita, kita melihat kepada dua petak yang berbeza satu petak mangsa. Satu petak lagi yang jadi pemangsa. Sama ada secara uh, mana secara tidak sengaja tetapi dipengaruhi oleh faktor-faktor yang tertentu. Memanglah kalau bagi seorang yang bagi bukan orang Islam minum arak itu mungkin uh, minum arak dibolehkan. Tetapi bagi orang Islam memang dia telah berbuat maksiat kepada Allah Subhanahu Taala kalau dia minum. Walaupun di dalam sebuah kerajaan Islam, minum itu dibenarkan pada had mengikut bilangan penduduk. Bukan kata berleluasa, dia ikut bilangan penduduk dibenarkan. Kerana ada dah sirah-sirah kerajaan-kerajaan yang Islam terdahulu yang bila mana ada penduduk bukan Islam, maka dibenarkan pada had sukatan yang tertentu. Alhamdulillah sejarah-sejarah telah membuktikan. Cuma dalam isu yang berlaku sekarang ini sudah jadi satu isu ras. Itu racial pula sekarang. Kerana bila berlaku, misal kata kemalangan. Dan kemalangan maut. Atau kemalangan hilang upaya kekal. Jadi menyebabkan yang, kalau yang yang memandu itu minum, maka lazimnya bukan orang Melayu atau Islam. Melanggar itu bukan orang Melayu dan Islam. Tiba-tiba yang menjadi mangsa itu orang Melayu dan Islam inilah yang menjadi viral berleluasa sekarang ini. Sebab itulah hukuman ini kita mesti adil kepada kedua-dua belah. pihak. Di sebalik kita membenarkan mereka itu minum dan kalau boleh masa mereka membawa kereta tu biarlah dalam had yang dibenarkan. Sebab itu beberapa kaedah yang boleh diguna pakai. Tetapi kadang-kadang kita mengenakan kos-kos tambahan kepada kedai-kedai yang menjual minuman arak. Misal kata 7-11. 9-9-9. Dia mesti, kalau orang beli, dan dia bawa keluar. Dia tak minum dalam kedai tu. Jadi, di mana sukatan sebelum dibenarkan pemandu tersebut, uh, dia mengesahkan dia tu minum. Dan bawa kenderaan, dan melanggar. Hanya polis saja yang lepas tu boleh mengesahkan. Yang sebenarnya berlaku, saya bukan kata saya selalulah berbincang dengan dengan ketua-ketua polis daerah ni lazimnya dia kata ni ni uh, secara umum saya pun nak nak bukti secara secara kata'i Arab kata susah su sukar kerana dia melazimkan pemandu-pemandu khususnya bas ekspres dia kata pemandu lori dia lazimnya mereka ini bila mereka memandu di waktu malam mereka dipengaruhi oleh uh, satu ubat-ubatan kuat lah, tapi dalam istilah lainnya ganja atau pendadah. Lazimnya, ha, lazim, lazim ganja atau dadah. Jadi bila mana mereka menggunakan bahan-bahan bahan-bahan terlarang dan bila mana mereka memandu kenaan berganda besar, sudah tentu mengakibatkan kemalangan kemalangan juga berskala besar. Jadi inilah yang saya fikir undang-undang ini mesti dilihat mengajar dan pada masa sama menghukum. Ada setengah kaedah kita guna karat dengan izin. Ada setengah kaedah kita menggunakan rotan. Jadi masing-masing boleh berdebat. Sama ada karat tu yang lebih baik ataupun rotan itu lebih baik. Itu satu benda yang boleh sentiasa diperdebatkan. Misal kata, satu contoh saya tarik sikit keluar daripada topik ini. Umpamanya bandar Yala di Thailand. Bandar Yala di Thailand ni bandar orang Islam. Tapi 4 tahun berturut-turut dia dapat bandar terbersih di Thailand. Apa kaedah Datuk Bandar dan ahli-ahli majlis perbandaran situ buat? Dia kata dia tukar sampah dengan telur. Maknanya dia tukar sampah dengan telur. Mana mana sampah tu? Tukar telur sebiji berapa kg sampah dah alhamdulillah berkesan sehingga masuk ke tahun kelima Yala sudah tidak dibenarkan bertanding di dalam uh, dalam kategori bandar bersih. Maknanya di sini kita nak kata carrot. Apakah carrot berkesan? Kita nak kata rotan. Saya fikir Malaysia ni rotan lebih berkesan. Pasalnya Datuk Seri dia petua umpamanya di Thailand, undang-undang di Thailand. Kalau mengikut rekod yang diberikan oleh uh, sahabat saya yang Muhammad Senator Dr Yakut Sapari Malaysia peratus kemenangan sangat tinggi berbanding dengan negara-negara jiran. Di Thailand, kereta yang besar, kenderaan kereta berganda besar, betul tak betul dia salah. Kalau kita bawa kereta, motosikal tu membawa dengan tidak berdisiplin, kita langgar, kita akan salah. Padahal dia yang bawa motosikal tu yang tidak berdisiplin, begitu juga motosikal. Mutusikal dah berdisiplin tapi orang melintas tanpa pandu tengok ke kanan dan ke kiri jalan. Mutusikal tu yang salah. Saya pernah berpengalaman bila kita rombongan kerajaan negeri menaiki bas. Yang salahnya kereta pasal dia memotong sesuka hati. Kita sudah memandu kenderaan kerajaan negeri sudah memandu dengan kelajuan yang dibenarkan. Tetapi kerana dia memotong tidak lepas tapi bila kita ke balai polis, maka kita kita salah. Yang besar tu sentiasa salah dalam sudut undang-undang jalan raya di Thailand. Dan Alhamdulillah berkesan. Memang kita nak marah. Saya tidak bersalah. Sebagai Walaupun saya memandu bas, walaupun saya memandu kereta, saya tidak bersalah. Tetapi apa pengajaran dia di sini? Pengajaran dia, mereka yang membawa kenderaan berganda besar, memandulah berhati-hati. Jangan hanya fikir kamu saja, tapi fikir orang, orang orang lain sama. Macam kita, kita rasa kita selamat dah bawa. Tapi belum tentu kita kita tak lihat orang. Kita hanya lihat diri kita tanpa melihat orang lain. Alhamdulillah, nampaknya ia lebih berkesan daripada negara kita Malaysia. Walhal jalan-jalan dia, banyak jalan-jalan cantik Thailand dan tidak bertol. Daripada sama ada Sungai Golok ke Tak Bai sampai ke Bangkok, sama ada melalui pada Besar ke, melalui Bukit Kayu tu jalan dia alhamdulillah. Dengan izinlah lebih baik pada negara kita. Dan kita kalau baik sikit kena tol, dia tak tol. Jadi tapi alhamdulillah dari sudut jumlah dan nisbah peratusan kemalangan mengatasi kita dengan kadar peratus yang tinggi. Bila mana kita pergi umpamanya ke misal katalah ke Kemboja, Kembo, Cambodia dengan izin Vietnam Datuk Seri Deputy. Kita di Lembuh raya tu kita tak nampak motosikal sepijik. Dan bila kita minta driver tu, kita minta dia pandu laju sikit kita ni, dia tak akan pandu laju. Bas persiaran ni, van persiaran ni dia tak akan pandu laju. Walaupun sudah berada di Lembuh raya, walaupun kita sudah ada sasaran nak men tiba di destinasi kita pada waktu tertentu tapi mereka cukup takut cukup takut kepada perangkap-perangkap polis-polis trafik di negara-negara tersebut kerana hukuman kepada kesalahan trafik di Vietnam, di Kemboja terlalu tinggi. Menyebabkan mereka sangat berdisiplin. Begitu juga kalau kita pergi negara UK, Australia misalnya kata, pun kita tengok sahabat-sahabat kita yang selalu bawa kita berjalan, dia pun tak berani. Dia kata ada surveillance. Dari atas kadang-kadang. Dan kadang-kadang bila laju, tiba-tiba ada kereta peronda depan. Dah ada isyarat daripada daripada mana dan menahan kita depan. Dia bagi tahu kita lari lebih pada sekian-sekian. Kita tengok tak ada pun perangkat-perangkat isyarat dan amaran-amaran. Tapi ada tempat. Dia ada surveillance dia. Jadi saya fikir di, di Malaysia ni betul lah kata sahabat saya yang berhormat Dr. Syakut Safari saya pun lah saya antara kategori Lewis Hamilton juga lah minta, maaf lah tak, tak, tahu pasal bukan kita Malaysia ni kebanyakan pakat nak jadi Lewis Hamilton bakal mentah mentahlah lah Petronas yang taja dia kita bawa laju lah tapi di mana kita nak mendisiplinkan bermula daripada yang bawa mak senato kepada yang bawa mak ahli parlimen yang bawa mak menteri-menteri sendiri <laughs> yang bawa mak, yang bawa menteri-menteri sendiri tengok laju tak laju kereta dia <laughs> laju luar biasa jadi kita semua ni kalau isu dah jalan raya ni semua bersalah belaka yang sebenarnya. Di mana pelajaran mana kita nak suruh siapa jadi tok guru kita ni? Mengajar kita supaya uh, kita disiplin di jalan raya. Yang ini merupakan kelemahan kita rakyat Malaysia yang kita perlu uh, perbetul balik. Kalau misalnya kata orang di Singapura, kenapa di Singapura tak berani lepas pada Causeway Johor tu dah tak ada disiplin lah. Seorang Singapura pun sampai tak, tak disiplin. Saya ingat dua-dua kena jalan serentak. Undang-undang jalan serentak, penguatkuasaan pun jalan serentak. Saya bimbang apa yang dibimbangi oleh yang berhormat sahabat saya, Dr. Yakut Sapari tadi, ialah penguatkuasaan kita ni publik nampak dah. Tak berapa nak percaya. I, -i dengan izin lah. Saya berlapang dala dengan kepada polis-polis semua. Saya faham. Tapi ini survey telah dibuat. Maknanya bila sampai kepada tahap ke tahap tidak percayaan rakyat paling tinggi, lebih tinggi daripada politician adalah polis. Saya saya fikir ni kenapa betul lah. Kalau ada menteri je ni ni survey dah dibuat, bukan saya kata tengok berapa kali survey orang buat. Polis lah yang rakyat paling tak percaya. Jadi sebab sebab itu saya rasa kita semua pun bersalah juga kerana kena setakat seribu, dua ribu, bayar. Seribu, dua ribu, bayar tapi kalau saya fikir yang isu kematian ni memang saya sebenarnya ini patut ada sebagai satu pengajaran satu kes pengajaran hopefully dengan izin mudah-mudahan dia jadi satu hindrance kepada mereka-mereka mereka selepas ni untuk uh, uh, bila mana kamu berada dalam keadaan mabuk atau dalam keadaan khayal akibat dadah ganja maka kamu jangan sekali-kali huh, mengemudi kenderaan tersebut Pasal kita membimbangi menyebabkan kecelakaan, kemalangan pada pihak yang lain. Kalau kamu seorang kena, kamu langgar pokok kayu, kamu langgar divider jalan, kamu yang mati kerana kamu isap dadah ke, kena pengaruh alkohol ke, bawa kereta, jatuh dalam sungai gombak ke, sungai kelang ke, kerana kamu, itu, itu no problem lah, kamu, kamu cari masalah kamu sendiri. Tak apalah yang tu. Tapi kerana kamu dalam di bawah pengaruh alkohol dan pengaruh dadah menyebabkan kemalangan bagi pihak yang lain. Bayangkan orang tu ada seorang anak. Dah lah payah dapat anak. Tiba-tiba ada anak seorang. Dia langgar oleh si pemabuk ni. Apa perasaan? Benda tu tak berlaku kita. Kita cakap sedap lah. Kita peguam-peguam ni. Oh, orang ni tak boleh nak cari makan lah. Kerana dia. Tak boleh. Kita kena fikir orang lain sama. Hidup ni kalau nak fikir diri kita saja Sampai bila tak selesai. Jadi kita kena fikir orang lain sama. Jadi dalam kes ini saya menyokong. Saya menyokong pindaan kepada rang undang-undang pengakutan ini supaya memberi pengajaran kepada mereka-mereka selepas ini. Isu dia, dia nak bankrupt ke? Isu dia, dia masuk penjara 10 tahun ke? Itu mahkamah yang akan menentukan. Dalam tempoh sebelum hukuman dijatuhkan, mungkin kita boleh mencari berbagai-bagai alasan. Dia hilang pekerjaan, tetapi ingatlah, kan kamulah menyebabkan seseorang kehilangan mutiara kehidupan mereka. Beratilah ni, boleh jadi gila. Kalau gila kat kamu tak apa, gila kat orang yang kehilangan ke keluarga keluarga yang tersayang itu. Sebab itulah Sri sediapa ketua, saya fikir insya-Allah mungkin mungkin akan berlaku pindaan ini lepas-lepas pada ni dengan kita memperbanyakkan lagi kaedah-kaedah uh, uh, pembelajaran dan sebagai mananya kesedaran banyak lagi mungkin di jalan-jalan raya tu biar lebih advertisement iklan yang lebih menarik supaya memberi pengajaran kepada pemandu-pemandu supaya lebih berhemah dan berhati-hati demi mengelakkan kemalangan dan kecelakaan bagi pihak yang lainnya wallahu alam wabillahi taufiq wal assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh